Kerajaan. Bacaan ayat suci Al-Quran, surah Al-Qalam ayat 1 hingga 7 secara berkiraat. Bacaan pertama dibacakan dengan riwayat Hafs An-Asim oleh Yang Mulia Awang Ahmad Zul Waqar bin Haji Suhaili, Pegawai Pelajaran Taranum, Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah. Bacaan kedua dan ketiga dibacakan dengan riwayat Warsh An-Nafi' dan riwayat Abu Ja'far oleh Yang Mulia Awang Muhammad Najib bin Haji Ali Akbar, pegawai pelajaran Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah. Manakala intisari ayat ...disampaikan oleh Yang Mulia Dr. Zul Amali alias Abdul Aziz bin Begawan Pihin Khatib... ...Datuk Paduka Haji Matasan, Ketua Unit Pengiktirafan dan Pengkoperatan... ...Pejabat Perancangan dan Pembangunan Strategik, Pensyarah di Fakulti Bahasa Arab... ...Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Untuk pengetahuan para hadirin dan hadirat, bacaan Al-Quran yang kita amalkan pada lazimnya adalah dengan mengikut salah satu riwayat yang masyhur dan tersebar luas iaitu riwayat Hafs an Asim. Selain riwayat Hafs, terdapat riwayat lain seperti riwayat Warsh an Nafi' dan riwayat Abu Ja'far yang masih diamalkan di beberapa buah negara seperti Maghribi, Algeria, sebahagian Sudan dan Nigeria. Terdapat beberapa riwayat yang lainnya yang tersebar dan masih diamalkan oleh umat Islam dengan sanad mutawatir dan sahih yang berturutan sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والقلم وما يسطرون والقلم وما يسطرون بنعمة ربك بمجنون ما أنت بنعمة ربك بمجنون مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونٍ وَإِنْ

فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون yeah. in What? Wow. Wow. Sadakallahu'l-A'lim Beberapa fakta ringkas mengenai Surah Al-Qalam Pertama Al-Qalam membawa erti Pena Kedua Surah ini juga dinamakan sebagai Surah Nun Ketiga Surah ini adalah surah ke-68 mengikut urutan mushaf yang mengandungi sebanyak 52 ayat dan tergolong dalam golongan surah makkiyah. Antara intisari ayat-ayat yang dibacakan itu tadi sesungguhnya ilmu pengetahuan itu sangat bernilai dan berharga dan mempunyai kedudukan yang tinggi di dalam agama Islam. Sementara penulisan itu pula mempunyai peranan yang besar dalam meningkatkan kebangkitan manusia dan kemajuannya sesungguhnya dalam diri nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kemuliaan yang agung berdasarkan keagungan akhlaknya oleh sebab itulah agama Islam sangat menekankan untuk kita mencontohi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih-lebih lagi sebagai seorang guru dan berusaha sedaya upaya untuk menghindari akhlak yang buruk seperti mengumpat melakukan dosa-dosa besar kezaliman tipu daya berzina dan mengingkari yakni kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah dikurniakan kepada kita kita sebagai seorang hamba atau guru tidaklah boleh sekali-kali keluar daripada ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa taala pada semua keadaan dan perkara. Allah Subhanahu wa taala memberikan dan mengurniakan nikmat ke atas orang-orang yang zalim yang dinamakannya sebagai istidraj sehinggalah mereka itu merasakan azab yang pedih disebabkan keburukan amalan mereka. Ayat-ayat ini mengajarkan kepada kita, lebih-lebih lagi sebagai seorang guru, untuk terus meningkatkan kualiti yang dapat memacu transformasi pendidikan di samping membudayakan integriti dalam kehidupan seharian sebagaimana yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maha benar firman Allah yang maha agung. Ya demikian tadi bacaan ayat suci Al-Quran surah Al-Qalam ayat 1 hingga 7 oleh